kita sedia maklum bahawa pada hari ini kita mengadakan mini karnival pekerjaan dan ini merupakan aktiviti Pekerso dan merupakan sebahagian daripada tanggungjawab Pekerso di bawah skim sistem insurans pekerjaan. Dan saya berharap program ini akan dilaksanakan dari masa ke semasa untuk membantu mereka-mereka yang hilang pekerjaan, yang mendapat faedah di bawah sistem insurans pekerjaan, dan juga untuk membantu mereka yang mengalami hilang upaya dan juga keadaan masalah perubatan untuk terus dapat dibantu dalam pencarian pekerjaan di bawah mini karnival seperti ini. Terima kasih.